Eh, kita tengok makcik tu. Sebab macam sakit teruk je. Kenapa? Biasa je lah tu. Cuma batuk-batuk je. Eh, kesiannya makcik tu. Eh, jom kita bantu je. Entah ada apa-apa yang kita boleh tolong, nak tak? Boleh. Tetapi, apa yang kita boleh tolong ni? Kita bukannya doktor. Udin, itu bukannya alasan kita untuk tidak membantu makcik tu. Dahlah. Eh, kalau awak nak pergi, awak pergilah. Kami berdua ada hal lain. Betul tak, Kamil? Betul. Tetapi, hal apa, Udin? Kita mana ada buat rancang apa pun. Eh, apalah awak ni? Takkanlah awak nak buang masa tolong orang yang awak tak kenal. Tanta, makcik tu dia naik kebayang kot. Eh, dahlah. Terima kasih nak kerana sudi tolong makcik. Sama makcik. Lagipun ini tanggungjawab kita semua kan? Ya. Sebenarnya makcik nak pergi mana ni? Makcik sebenarnya nak pergi hospital. Ha? Nak tunggu taksi kat sana tu. Ha? Contoh, biar saya tolong panggilkan taksi ya. Oh, terima kasih nak. Terima kasih. Cik, tolong hantarkan pergi hospital ya. Nak, ni buat belanja ya nak. Eh, tak apalah makcik. Lagipun saya nak bantu ikhlas. Mak saya tak kasih kalau saya nak bantu orang cuma harapkan balasan je. Tak apalah, makcik pun ikhlas buat belanja sekolah ya. Menyesallah tak tolong makcik tadi. Kalau tak, dah dapat upah. Alah, dah bukan rezeki kita. Ha, tapi kalau kita suruh Noni belanja kita, taklah rugi sangat kan? Betul juga. Pergilah minta sekarang. Ish, nak buat apa minta sekarang? Macam kita tak tahu perangai Noni tu. Tapi saya tak sangka kan Noni minta upah. Betul juga. Ingatkan, baik sangat. Ambo Noni, banyak duit Noni tu. Nanti bolehlah belanja mak makan ya. Tak adalah mak. Tadi ada makcik tu. Dia bagi upah dekat Noni depan Noni tolong dia. Tolong apa? Sampai Noni banyak dapat duit tu? Tak macam ni. Bila Noni nak balik, Udin, Noni dengan Kamil nampak arus suami makcik tu dia sakit. Tapi Udin dengan Kamil tak tolong. Noni rasa kesian pula tengok makcik tu seorang. Tapi Noni tolong panggilkan taksi je. Tiba-tiba dia keluarkan RM1 bagi dekat Noni. Noni dah cakap dah dia tak nak. Tapi dia bagi juga. Anggaplah itu rezeki Noni. Tapi kalau Noni tolong seseorang, Noni jangan nak harapkan apa-apa balasan. Ya. Noni ingat lagi masa mak sakit. Semoga mak tolong tanpa mengharapkan balasan. Itulah resipi negara kita. Aman dari dulu hinggalah sekarang. Tapi duit ni Noni nak buat apa? Duit Noni kan? Pandailah Noni nak guna.
Tidak, bagi Mak simpan dulu. Kalau Noni nak guna, Mak bagi balik. Tak patut-patut kan Noni tu ambil upah? Bukannya dia tak belanja kita. Saya ingatkan dia tu ikhlas, tapi... Saya pun rasa Noni tak patut ambil upah. Kalau dia tak ada niat nak belanja kita. Ish, ada ke patut kita cakap macam tu? Kita ubahlah sikap. Jadikan Noni sebagai contoh. Lain kali, kalau ada orang nak minta tolong, kita tolonglah. Kalau orang bagi upah, kita ambil. Kalau tak bagi, kita minta lah. Ish, awak ni Kamil buat takut saya je. Tapi bagus juga cara dengan awak tu. Ish, nak buat apa tolong-tolong orang? Ish, awak ni Kak Udin, tolong-tolongkan amalan yang baik. Alah, kakak cikgu nak ajar kat sekolah. Lagipun, di Malaysia ni, kita patut teruskan budaya tolong-menolong. Barulah negara kita ni makmur sama damai. Ish, dulu masa saya dengan atuk saya susah, tak ada siapa pun nak tolong. Saya tahulah kami ni tak banyak duit. Macam awak, kalau awak nak tolong saya, mesti awak suruh bayar kan? Oh, patutlah dia tak suka tolong orang. Rupanya dia ada sejarah. Tunggu saja dah. Udin nampak Noni tak? Minta maaflah pakcik. Saya malaslah nak masuk campur hal orang. Jadi saya tak boleh nak tolong pakcik lah. Sejak bila pula pandai Udin menyombong? Tok, kalau betul Atuk tak nak pergi ke klinik, biar Udin pergi kedai lah. Belikan Atuk ubat dia. Sakit tak tahan. Kalau pergi klinik, doktor klinik nanti hantar Atuk pergi hospital. Allah Akbar. Atuk dah tak boleh pergi kerja duduk ke hospital saja. Pergi pergi ubat pergi pada ya lah Tok, Udin pergi kedai sekarang ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dah awak tak datang ke sekolah ini, Udin? Kenapa awak semua nak tahu? Awak semua datang ni nak tolong saya ke? Saya tak ada duit. Tolong apa? Kenapa dengan awak? Kami cuma nak tertanya khabar awak je. Cuma.
Sakit, Uli. Sakit. Nak jumpa dok. Uli, Tok. Tapi macam mana, Tok? Udin tak larang nak kau, Tok. Noni dah lari dah. Awak berdua tolong saya ni ikhlas ke? Sebab saya tak sedia. Kami ikhlas, Udin. Aduh, sakitnya. Cuba jauh Noni tu. Belaka asyik baik. Tapi tak nak tolong atur saya pun. Jomlah kita tolong kata saya. Jomlah. Terima kasihlah kerana sudi datang rawat saya dan bantu saya. Kalau tidak, doktor kata sakit saya tambah parah. Alhamdulillah lah, kita ni hidup berjiran, masyarakat tolong menolong dan bantuan lain. Tak kira lah bangsa ke, agama ke. Yalah. Betul tu pakcik, saya setuju. Ah, tadi awak kata nak minta upah. Hish, saya gurau je lah. Kami pun dah lama dah ni. Kami pun nak minta diri dululah. Udin, jangan lupa bagi Atuk makan ubat. Jaga Atuk elok-elok ya. Noni, sebenarnya saya segan nak minta maaf ke ayah awak. Pasal hari tu, mungkin ayah awak pun tahu. Saya menyesal sebab salah sangka ke awak semua. Tak apalah je. Lagipun dah lama dah saya dengan ayah saya dah maafkan awak. Tapi jangan buat cerita lagi tak? Saya baru tahu. Bila kita tolong orang ikhlas, barulah kita dapat nikmat. Kepuasan membantu seseorang. Saya ingat bila dapat duit, kita boleh buat macam-macam. Duit tak boleh beli kemakmuran. Hanya sifat ikhlas membantu antara satu sama lain je yang dapat suasana makmuran sejati. Oh, macam tu. Yeshua, macam menteri nampaknya.